Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. So, hari ini kita akan continue with chapter 2 which is about properties of pure substance. This is the content. So, we will cover on the pure substance. So, kita akan belajar tentang apa itu pure substance dan apakah phase-phase yang terlibat dalam pure substance. Yang kedua adalah berkaitan dengan property table. So, kita akan belajar cara-cara untuk melihat ataupun membaca property table dan mendapatkan maklumat-maklumat daripada property table untuk menyelesaikan masalah. Yang ketiga adalah berkaitan dengan ideal gas law. So, macam mana kita nak apply ideal gas law dalam calculation of pure substance. Dan seterusnya kita akan cover secara general about compressibility factor and other equation of state. This is the learning outcome for this chapter, which is at the end of this chapter. I hope that student can define what is the pure substance and then can identify the phase change process of pure substance. Apakah phase-phase yang terlibat dalam pure substance, so you can understand and you can differentiate from the question. And then the next one, you're able to identify the property of system from the property table. And then after you identify the properties of the system, you can use it for the calculation of the pure substance. And then you can adapt the ideal gas law in determination of the properties of system, and in the calculation you can use the ideal gas law. And then the last one is you can explain the compressibility factor and other equation of state in thermodynamic. So kita move kepada pure substance. So what is pure substance? So pure substance is a substance that has a fixed chemical composition. Bila sesuatu chemical composition tu adalah fixed, that is a pure substance. For example, kita ada nitrogen. So nitrogen dia memang dah fix. N2 is nitrogen. Kalau N3 is not a nitrogen kan, N2 baru nitrogen. So that is a pure substance. Dia dah mempunyai fixed composition. Sama juga dengan H2O. So H2O water. So water pun adalah pure substance. Ada tak awak jumpa water adalah H3O? So H3O dah bukan namanya water kan. So water mestilah H2O. That is a fixed composition. So dia adalah pure substance. And then sama juga dengan other types of pure substance is air. So basically pure substance does not have only to be a single chemical element ataupun compound. Dia tidak semestinya hanya ada satu elemen. For example, nitrogen, hydrogen. H2O dia ada dua elemen dekat situ, iaitu hydrogen dan juga oksigen kan. So dia pun adalah pure substance. So dia tak fix lah, tak fix terhadap satu ataupun single elemen ataupun compound sahaja, baru dia boleh jadi pure substance. Some mixture yang boleh homogeneous juga dikira sebagai pure substance. Contoh kalau awak ada awak punya substance tu adalah minyak dan juga air. So minyak dengan air kita tahu dia tidak boleh bercampur kan, dia cannot be homogenized. Jadi dia bukanlah pure substance. Pure substance dia mesti yang pertama syaratnya dia adalah homogeneous dan juga dia adalah fixed composition. So ni adalah antara example of pure substance, iaitu water, and then the mixture of liquid water and water vapor, carbon dioxide, nitrogen, ataupun ada mixture of gases such as air. Next is about the phase of a pure substance. So a pure substance can exist in different phase at a different temperature ataupun pressure. For example, copper is a solid and mercury is a liquid. So at a different room temperature and pressure, dia akan berada dalam keadaan yang
berbeza. Okey, kita tahu phase ni kita ada 3 kan yang awak dah tahu, yang selalu awak dengar, iaitu solid, liquid dan juga gas. Jadi pure substance ni dia boleh berada dalam ketiga-tiga keadaan ni dekat different condition. Okay, under variation of condition dia boleh berada dalam keadaan solid, boleh berada dalam keadaan liquid dan boleh berada dalam keadaan gas. For example apa? Yang mudah, iaitu air. Betul. Air dekat condition yang berbeza, suhu yang berbeza, dia boleh jadi dalam keadaan solid, dia akan jadi ais kan? Ais. And then bila dia dalam keadaan liquid pula, bila kita dekat suhu bilik contoh, so air akan jadi air lah, air biasa kan, dalam keadaan liquid. So kat sini dia akan jadi solid. Okay, so ni contoh kita ada H2O kan. Okay, and then bila dia ada dalam keadaan gas, bila kita panaskan, bila kita masak, dia akan jadi gas. Betul, dia akan jadi wap air. So dia akan jadi gas pula. Okay, so itu adalah contoh macam mana perubahan fasa untuk pure substance. So dia adalah bergantung kepada condition dia. Okay, seterusnya adalah phase change process of pure substance. Yang pertama, there are many practical situation where two phase of pure substance coexist in equilibrium. Okay, for example, water exists as a mixture of liquid and vapor in the boiler. So dalam boiler, kita ada boiler. So dalam boiler ni, H2O dia akan ada dalam keadaan dua, iaitu yang pertama adalah liquid, yang kedua dia ada vapor. Okay, so this is a pure substance punya phase change dalam sesuatu alat. Boiler ni alat lah, alat untuk memanaskan. Okay, and then okay, so kalau kita lihat di sini, okay, ni pun awak dah biasa nampak. So kita ada three phase kan, kita ada solid, kita ada liquid dan juga gas. So kedudukan molekuls untuk setiap phase adalah berbeza. So kalau kita lihat kat sini, kalau di dalam keadaan solid, dia adalah lebih rapat. Okay, dia lebih rapat dan tersusun. So that's why dia adalah strong intermolecular bond. Okay, dia strong lah sebab dia rapat-rapat kan, dan dia tersusun. Jadi susah untuk diputuskan rantaian molekular ni. Berbanding dengan liquid, dia agak jarak agak tidak tersusun berbanding dengan solid. Jadi dia adalah intermediate intermolecular bonds. Okay, sebab dia ada jarak antara sesama molekul tersebut. Dan yang seterusnya adalah gas. Dia mempunyai weak intermolecular bond. Sebab apa? Sebab dia lagi jarak, lagi jauh daripada rakan-rakan dia. Jadi dia lagi mudah untuk dilepaskan lah. Maksudnya dia punya bond adalah lagi mudah untuk terputus berbanding dengan liquid dan juga solid. Okay, this is the phase change process in the pure substance. So this is important part. So kita ada 5 state of phase change. Yang pertama adalah compressed liquid. Okay, compressed liquid ni di mana water exists in the liquid phase. For example, awak ada air H2O di suhu bilik. Awak letak di suhu bilik sahaja. Kan, air tu dia adalah fasa dia adalah compressed liquid. Yang kedua, bila awak panaskan air tersebut dekat 100 degree Celsius. Okay, you give a heat, panaskan 100 degree Celsius. H2O yang sama. So, air ni dia akan jadi saturated liquid. Di mana maksud saturated liquid ni adalah water exists as a liquid and ready to vaporize. Air dia takat didih dia adalah 100. Jadi bila dia sampai 100, dia dah start nak vaporize menjadi wap. So di keadaan itu, dia adalah saturated liquid. Seterusnya, awak panaskan lagi air itu dalam tempoh masa.
dekat 100 degree Celsius tapi dekat certain time. Okay, awak extend the time. Certain time. So, keadaan dia akan menjadi saturated liquid vapor mixture, di mana part of saturated liquid tu sudah vaporized. Okey, dah ada air, nampak kat sini dia dah mula ada vapor kat sini. Okey, dia dah ada campuran kat sini. Dia dah bukan setakat air sahaja, tapi vaporization tadi tu, wap air kan, dia akan jatuh balik jadi air kan. So bila dia dah ada wap air tu, so that is a saturated liquid vapor mixture. And then sampai satu masa awak panaskan lagi air kita tu. Okey, dekat air yang sama awak panaskan lagi lama lagi daripada yang ketiga ni. State yang ketiga ni dia lagi lama contohnya. So dia akan jadi saturated vapor. So dekat saturated vapor ni T tu remain constant. Nampak? Temperature remain constant kan? Temperature constant. Yang membezakan dia adalah mungkin condition lain lah, iaitu kadang-kadang adalah masa ataupun pressure ke awak nak ubah. So dia akan mengubah fasa kita punya pure substance kepada saturated vapor. So the T remain constant until the last drop of liquid vaporized. Sampai dah tak ada dah ni, vapor ni pun dah habis. Okay, awak panaskan air sampai tahap kadang-kadang awak biarkan dah tak ada dah vapor tu. Okay, so bila vapor tu dah tak ada, keadaannya adalah dia adalah saturated vapor. Okay, dia dah tak boleh nak nak jadi wap air lagi, dah tak boleh dah. Okay, and then seterusnya adalah superheated. Superheated vapor ni bila kita panaskan air tadi dekat suhu yang melebihi daripada takat dia tu. Suhu dia terlalu tinggi. Jadi dia akan jadi T of vapor start to rise. Jadi bila dia suhu dia terlalu tinggi, dia dah memang dah melebihi daripada takat dia, so dia akan jadi keadaan superheated vapor. Okay. Okay, next. Okay, ini adalah definition lah. Definition saya simpulkan daripada yang tadi yang saya dah explain. So kita ada compressed liquid ataupun subcooled liquid. So in this phase, the water that is not vaporized. Dia belum mula nak vaporize. Dia belum mula nak jadi wap. Bila dia kepada saturated liquid, dia dah start nak vaporize. Air tu dah mula nak vaporize. Jadi suhu dia mesti dah capai kepada suhu takat didih dia lah, sebab dia dah nak start to vaporize kan, dia dah nak berubah kepada fasa dia kan. So jadi temperature dia perlulah melebihi daripada takat dia. Seterusnya adalah saturated vapor. Bila a vapor that is about to condense. Tadi dia dah jadi wap air kan. Bila wap air tu dia turun balik jadi air. So itu adalah condense, itu adalah saturated vapor. Dan bila saturated liquid vapor mixture, di mana liquid dan vapor dia exist dalam equilibrium state. So itu adalah, dia ada dua-dua adalah, kita ada liquid, kita ada vapor. So itu adalah keadaan saturated liquid vapor mixture. And then the last one is a superheated vapor, di mana a vapor that is not about to condense. Dia dah tak boleh nak condense dah sebab suhu dia terlalu tinggi. Okey, dia dah tak boleh nak wap dia tu dah tak boleh nak jadi air balik dah. Okey, so itu adalah superheated vapor. Okey, ni contoh diagram. Okey, illustration of pressure dan juga temperature heating melawan masa. Okey, melawan masa untuk proses pure substance. So kat sini kita ada, so ini contoh kalau air kan sebelum 100 degree Celsius dia adalah compressed liquid. So bila dia start dekat 100 degree Celsius ni, dia start nak vaporize kan. So kat sini dia akan jadi saturated liquid. Okey, bila dia dipanaskan dalam satu tempoh masa, dia dah ada condense, ada air yang vaporize dan juga condense. So dia akan jadi saturated mixture, di mana kat sini dia ada dalam dua fasa, iaitu dia ada liquid, dia ada vapor.
sampai satu masa bila air tu dia dah tak boleh nak apa tadi, condense kan. Dia dah stop to condense, dia adalah vapor. Okay, so superheated pula bila dia melebihi takat didih dia tu. Okay, takat didih dia dah lebih, nampak? Lebih daripada 100, ini adalah superheated vapor. Okay, so this is a property diagram. Okay, property diagram yang menunjukkan T melawan V untuk kita punya pure substance. Okay, dia akan ada dekat sini adalah saturated liquid line. Bila dia sampai kepada critical point, iaitu sometimes is a critical temperature dia akan berubah menjadi vapor kat sini. Okay, so antara tengah-tengah ni dia akan jadi mixture, saturated liquid vapor mixture. Bila suhu terlalu tinggi, dia akan menjadi region superheated. Suhu terlalu rendah, dia akan menjadi compressed liquid. Okay, dia bergantung kepada apakah substance yang terlibat. Okay, kalau macam contoh air tadi, suhu 100. Kalau macam gas ke, dia ada suhu-suhu dia, yang mana dia akan mengubah fasa dia menjadi superheated ataupun compressed liquid.
Okey, seterusnya adalah saturated and subcool liquid ataupun compressed liquid. So macam mana kita nak kenal pasti kita punya substance tu adalah saturated ataupun compressed liquid. So if a substance exists as a liquid at the saturation temperature and pressure, it's called a saturated liquid. So bila liquid tu dia berada dalam keadaan liquid dekat saturation temperature and pressure, so kita namakan dia sebagai saturated liquid. Kalau dia punya temperature untuk liquid kita tu lagi rendah daripada saturation temperature for the existing pressure, so it is called either subcool ataupun compressed liquid. Okay, for example, kita ada water H2O at, contoh saya bagi adalah 10 degree Celsius, and then dia punya pressure adalah 1.23 contoh. Okay, ni yang pertama. Yang kedua dia adalah 8 degree Celsius, and then pressure dia adalah 1.23 kilo Pascal. Okay, ingat dia kata kat sini bila dia dekat existing pressure kan, so kita nak tengok adalah nilai temperature dia. So kalau tengok kat sini 10 degree Celsius, pressure dia adalah 1.23. Okay, ni adalah saturated pressure kan. So dekat keadaan ini dia adalah saturated liquid. So contoh yang pertama ni kita boleh namakan dia sebagai saturated liquid. Kenapa? Sebab T dia adalah sama dengan dekat T set. Okay, kalau tengok kat sini P set dia 1.23, jadi sini adalah T set dia. Jadi T kita ni sama dengan T set, jadi dia boleh jadi saturated liquid. Yang kedua, dekat 8 degree Celsius, kalau kita tengok kat sini dia lagi rendah. T dia lagi kecil daripada T set. T set tu adalah 10 kan, dekat 1.23, T dia sepatutnya adalah 10. Jadi bila dia lagi kecil, 8 lagi kecil daripada 10, so this one kita akan call dia sebagai subcool ataupun compressed liquid. Okay. Okay, next adalah saturated and superheated vapor. Okay, liquid tadi kita ada dua, vapor pun kita ada dua, iaitu dia akan jadi saturated vapor ataupun superheated vapor. So if a substance exists entirely as a vapor, okay, bila dia berada dalam keadaan vapor at the saturation temperature, dia akan dikenali sebagai saturated vapor. Kalau the vapor is at a temperature greater than the saturation temperature, dia akan exist sebagai superheated vapor. Okay, contoh saya ada yang sama, saya bagi yang sama, mungkin dekat 10 degree Celsius H2O, and then the P is 1.23 kilopascal. Ni yang pertama. Yang kedua adalah T dia adalah 20 degree Celsius. P dia adalah 1.23 kilopascal. Okay, so kita tengok kepada dia punya temperature. So bila T dia lagi sama dengan T set, jadi dia akan jadi apa? Dia akan jadi saturated vapor. Bila T dia lebih besar daripada T set, dia akan jadi superheated vapor. Okay? Itu maksud dia. Okay, so the pressure and temperature of superheated vapor are independent properties since the temperature may increase while the pressure remain constant. Okay, so dia adalah independent properties. So sebab tu kalau refer kepada superheated pressure punya table, dia nanti sebenarnya untuk superheated punya table ni kan, awak kena refer kepada dia punya nilai. Sini dia ada nilai temperature dia dan kat sini adalah nilai pressure dia.
Dia berbeza dengan saturated temperature dan juga saturated pressure table. Okey, kat sini kat atas ni adalah nilai V, nilai U, nilai H, nilai apa satu S. Okey, so kita akan kat sini dia akan constant. Kita kena tengok kepada nilai temperature dia. Sebabnya temperature dengan pressure ni dia adalah independent properties untuk superheated. Okey, sebab tu dia adalah graf yang berbeza, table yang berbeza untuk kita refer. Okey, seterusnya adalah latent heat. Latent heat is the amount of energy absorbed or released during the phase change process. So sepanjang perubahan phase tu mesti ada heat ataupun energy yang absorb dan release kan. Kalau tak ada perubahan energy yang berlaku, mesti phase tu tak boleh berubah. So disebabkan adanya latent heat ni lah yang menyebabkan berlakunya perubahan fasa kita punya pure substance. So there are two types of latent heat. Yang pertama adalah latent heat of fusion, di mana ianya adalah amount of energy absorbed during melting. Okay, so it is equivalent to the amount of energy released during freezing. Okay, dia adalah antara melting dan freezing. Untuk latent heat of vaporization, dia adalah amount of energy absorbed during vaporization and it is equivalent to the energy released during condensation. Okay, untuk vaporization dia ada involvement of vaporization and condensation. Kalau latent heat of fusion dia melibatkan kepada melting and freezing. Okay. Okay, the next part is a quality. So when a substance exists as a part of liquid and part of vapor, maksudnya dia adalah saturated liquid vapor mixture, it will have a quality. Okay, and this quality X is defined as ratio of mass of vapor to the total mass of both vapor and liquid. Okay, so maksudnya X is equal to mass of saturated vapor over mass total. So mass total ni mestilah mass of liquid tambah dengan mass of vapor. So kita nak cakap sebenarnya X ni dia mestilah ada vapor, dia adalah ratio untuk vapor daripada keseluruhan substance tu. Okay. So kalau X is equal to 0, ini bermakna dia adalah saturated liquid. Okay, so kenapa awak nak kata dia sebagai saturated liquid bila X is equal to 0? So tengok balik kepada definition dia. Bila definition dia, dia kata mg kan, mg over mass total. Jadi kalau sini kosong, mestilah X is equal to 0 over something kan, over m total. So 0 over m total must be 0. Kalau dia liquid, mestilah dia dah tak ada gas kan. So bila dia tak ada vapor, so that's why dia adalah 0. So 0 bahagi dengan mass total mesti dapat 0. So that's why kalau awak tengok, kadang-kadang dalam soalan tu dia tak bagi tahu condition dia apa, tapi dia cakap X is equal to 0. So X is equal to 0, confirm dia adalah saturated liquid. Kalau X is equal to 1, dia adalah saturated vapor. So kita tengok kenapa dia jadi saturated vapor. Sebab ingat balik definition of X is equal to mg, betul? Mg per m total. So bila X is equal to 1, that's mean apa? Mg is equal to m total. So maksudnya keseluruhan mass total tu adalah dalam keadaan vapor. Okay, so ni antara definition yang tak dinyatakan dalam soalan, tapi bila awak nampak sahaja value ni, awak dah tahu dah, oh dia saturated vapor. Oh kalau dia X is equal to 0, dia adalah saturated liquid. So kalau dia berada di antara ini, antara 0 ke 1, so dia adalah saturated liquid vapor mixture. Okay, dia adalah campuran antara saturated liquid dan juga saturated vapor.
Okay, so ini contoh the relative amount of liquid and vapor phase in the saturated mixture are specified by the quality X. Okay, so bila kita ada kedua-duanya combination vapor plus liquid dalam satu substance kita tu, dia adalah combination these two, so dia adalah mixture and then dia akan ada quality. Okay, next is a moisture content. So what is moisture content? So moisture content ni dia adalah sebalik, opposite kepada quality. Okay, ingat moisture ni dia mestilah ada kaitan dengan air kan. So dia mestilah ada kaitan dengan liquid. Tadi kalau quality dia berkait dengan vapor. Jadi moisture content dia berkait dengan liquid. Jadi dia adalah mass of the liquid to the total mass of both liquid and vapor. Jadi apa yang kita boleh buat, kita dah ada nilai X. X tadi adalah untuk vapor kan, mg per m total. Jadi untuk liquid moisture, kita boleh dapatkan dia dengan 1 tolak X. Okay, so 1 tolak X ni juga adalah sama dengan moisture content. Ataupun kalau awak nak dalam soalan tu mungkin tak ada nilai X, so awak boleh gunakan nilai MF over M total. So M total ni adalah MF plus MG. Okay. Okay, next moisture content ni contoh kita ambil kepada specific volume kan, so dia digunakan macam ni lah. So bila kita ada specific volume, so sebenarnya daripada specific volume ni volume yang total. Okay, V ni dia adalah volume average lah kita panggil. Sebab bila kita ada mixture, mestilah kita dapatkan nilai average dia kan. So this is the average value ataupun total value, average or total. So rumus dia akan jadi, sini adalah untuk moisture content lah, sebab dia adalah VF kan. VF mestilah dia darabkan dengan MF tadi tu kan. Jadi dengan moisture content, sebabnya dia moisture content ni menunjukkan liquid. Kalau dia adalah G, vapor, VG, mestilah kita kaitkan dengan quality. Sebab quality ni adalah ratio of vapor. Okay, so vapor dengan vapor, liquid dengan liquid. So bila awak dah buat macam ni kan, so V equal to 1 tolak X VF tambah X VG. So bila awak kembangkan dia, awak akan dapat VF tolak X VF tambah X VG. Jadi bila kita rearrange the equation, kita akan dapat V is equal to VF tambah X VG tolak VF. Okay, so inilah equation yang kita akan selalu guna untuk kita identify kita punya specific properties from the table. Okay, from the property table. So sebenarnya ini adalah untuk contoh specific V. So this equation can be applied for the other extensive properties. So other extensive properties ni seperti apa? Seperti enthalpy, internal energy, entropy, specific volume. So keempat-empat extensive properties ni kita boleh gunakan this equation jika apa? Jika dia dalam keadaan saturated liquid vapor mixture. Okay, kita kena gunakan dia. Sebabnya daripada properties table, kita hanya ada nilai specific properties untuk liquid dan vapor saja. Sedangkan bila dia dalam keadaan mixture, that's mean kita kena cari berapa total kan. So that's why awak kena apply this rumus untuk dapatkan nilai total dia. Okay, so ni kita simplifiedkan dia menjadi dalam bentuk Y lah. So this Y memang applicable untuk this all these extensive properties. Okay. Okay, lagi satu, dekat dalam properties table dia memang bagi dalam bentuk G and F. Tapi untuk nilai enthalpy
internal energy and entropy, dia ada juga nilai untuk Fg. This one. Okay. Ni, untuk 3 ni. Untuk V dia tak ada. V dia hanya ada untuk G dan F saja. Kalau yang 3 lagi ni, dia ada G, dia ada F, dia ada Fg. So, sebenarnya Fg ni dia sama maksud dengan YG tolak YF. So, Y tadi ni kita bolehlah sama dengan HG tolak HF. UG tolak UF. Ataupun lagi satu adalah SG tolak SF. So, daripada property table, awak boleh terus ambil nilai dia punya contoh kat sini kita ada UFG, ada HFG, ada SFG. So, awak boleh ambil terus ketiga-tiga ni untuk dimasukkan dalam rumus ni. Okay? Kecuali untuk V sahaja tak ada. V dia tak ada nilai VFG ni. Memang awak kena tolak lah daripada nilai property table.